Bapak sedang dan jepil. Oh, oiko. Kini, kini, rambun. Ini, ini, ini. Oh, emem, haji sya syukwa berit tak mencu ai miau. Oh, kong wotsui. Berit tak pimi yuk nang ni basa doa. Bila apa ni yuk nang tenda po basa social media nang tae? Comment section. Oh, ya, hang tu pidi tiga bulan di gini beri riba tan para kasiwi bang cuku apa kio menurut bersyu bersyu. Oh, atau makan mau ki di kini kibahiru tambah kibahir di kini barang ki tambah lagi visu ai miao boleh kila apa red. Oh, kau beli siapa lah? Kanye ni nak bertanya tu kibri bateri stop melepas katamu. Apa sih asyik tengah mie dalam ring video. Kino ruai, kino shot, kino put nungtam, ke restart, ke model, ke DJ, ke nungtam ada ter ke fotografer. Lada video nungka sab, ya cekmat. Lada kim song, ya hab, lada kim song tenat, bapi kemen, nah, ong kemen susu. Grind kumpa grind dok. Siya mga ladap.